animal's alphabet. Guess these animals. A, B, C. 1. Alligator. 2. B, bear. 3. C, chicken. 4. D, dove. 5. E, elephant. 6. F, frog. 7. G, giraffe. 8. H, horse. 9. I, inchworm. 10. J, jellyfish. 11. K, koala. 12. L, lion. 13. M, monkey. 14. N, needlefish. 15. O, oyster. 16. P, peacock. 17. Q, quail. 18. Right, rabbit. 19. S, scorpion. 20. T, turkey. 21. U, urchin. 22. V, vulture. 23. W, wolf. 24. 10, X-ray tetra. 25. Y, yak. 26. C, zebra. Thank you for watching.